lepas dah ditinggalkan tu Lepas kita dah break up Saya rasa macam Saya benci sangat dengan lelaki Saya rasa semua lelaki tak guna And I rasa macam Saya nak gunakan dia I nak gunakan semua lelaki yang ada Maksudnya nak Nak luahkan rasa dendam Nak bagi puas Macam tu So uh, Masa saya intern tu Saya start contact dengan Beberapa orang lelaki Tapi bukan untuk bercinta lah saya kontak semata-mata untuk nak duit orang sahaja. Berdasarkan apa yang macam saya buat dengan boyfriend saya dulu Which is saya tunjuk je apa yang saya ada Macam korang tahulah apa perempuan tunjuk Dia akan termakan Jadi bila uh, saya fikir benda tu macam senang, macam easy je um, Saya try lah buat benda tu Masa kat intern tu saya dah start macam um, Dah try nak uh, goda lelaki Even lelaki orang pun saya goda je Assalamualaikum. alaikum di BGTV. Baby, baby. Yes. <laughs> alhamdulillah kita diberikan kurniaan untuk kita buat satu sesi temu ramah lah kan dalam bahasa Melayunya. Dan bahasa-bahasa BGTV ni adalah walk the talk dia. Kita talk, tak boleh yes. lupa dia kita walk nama. Talk. Yes. And alhamdulillah seperti mana yang korang tahu BGTV uh, lately dekat uh, YouTube ni kita ada video but in the same time kita ada at least KPI kita 3 ke 4 bulan uh, 3 ke 4 video lah sebulan. Yes. But kalau korang <laughs> nak tahu setiap hari Isnin dan Jumaat kita aktif di TikTok pada jam 3 hingga ke 5 petang iaitu segmen Heart to Heart, heart. To heart. Ha, kalau korang nak tahu lah kita pun Alhamdulillah kita dapat audiens baru kat sana ni yes. kita ada mak-mak ibu-ibu um... yeah, kami <laughs> sangat bangga sebab dekat Heart to Heart kalau korang nak tahu kami punya audiens mostly pun kebanyakannya mak-mak yang umur 50s ada yes. 40s ada dan yang paling mengejutkan lagi dulu macam mana kita pernah tahu bagi tahu sebelum ni BGTV kurang ada audiens ada audiens perempuan tapi berbanding dengan lelaki-lelaki ramai yes. tapi dapat rasa this year kita mendapat audiens perempuan yang betapa gila lah ha, kali ni lah kalau korang <laughs> Nak tahu dua bahasa BGTV dia adalah bestie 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 besti, ya yeah. so kalau korang nak tahu korang nak tahu kita orang aktif setiap hari korang boleh pergi ke TikTok BGTV rasmi and kita akan aktif setiap hari isnin hingga jumaat pada jam 3 hingga 5 petang secara live and yeah follow semua social media kita orang yes, betul. and kali ni kita ada seorang uh, wanita kita gelar wanita lah sebab dia dah 20-an dah late, dah late 20s so uh, wanita tersebut dia approach kita menerusi Instagram DM dia dia bagi tahu kita yang dia nak sharing satu benda ni kan dia nak sharing satu benda but kita tak ki, kita kita tahu cuma kita nak tahu lebih detail. kita, kita leak sikit hari kita, ha, kita sikit. sikit dia nak cerita pasal dia punya experience uh -huh. sebelum ni dia ni adalah one of the dark side dark side ni kalau macam Bahasa. pembuat dark sider apa tak. Uh, dark side lah Dark side, dark, uh. dark, side, dark side lah side, Dia macam tu Tapi okey, Kita nak disclaimer awal, -awal uh, BGTV tidak pernah sama sekali uh, Menyokong Apa-apa aktiviti persundalan Di Malaysia Cumanya apa, Apabila kami memanggil mereka Yang pernah buat aktiviti persundalan Sebegini Adalah untuk kita menyampaikan Segala pengajaran Kepada orang luar sana Bahawasanya persundalan ini Adalah haram Di sisi agama Islam And ada kesan yang buruk Akan menimpa Betul Sama tu kalau korang Masih lagi buat dark side ni And kita nak bagi tahu kepada ada korang lu kat luar sana please kalau nak tengok please pastikan tengok video ni sampai habis jangan tengok separuh-separuh separuh. jangan pula share separuh-separuh separuh. share bahagian-bahagian kita orang jahat seperti mana pernah berlaku sebelum ni Jangan Mereka jadi media keparat ya yeah, media keparat so kita pernah uh, sebelum ni dekat Facebook orang share kita separuh yang menampakkan kita orang ni jahat sedangkan dia orang tak tengok sampai konteks. habis video tu yes yeah. semua konteks korang hmm. korang kena berdawan sampai habis supaya korang agak faham sebab daksa ini memang apa-apa benda jahat pun pada permulaan ni memang nampak best nampak indah yeah. nampak bahagia tapi yeah kita nak tengoknya ending dia ni and korang takkan pernah jumpa mana-mana platform yang betul-betul tentang uh, platform platform dark side ni seperti mana BGTV lakukan walaupun kita orang buat kat YouTube dekat live TikTok pun kita tentang and and however kita nak beritahu yang setiap hari kita dapat uh, aduan Walaupun kita orang ni bukan berdaftar NGO ke apa, kita tapi, orang bukan. Tapi kita appreciate. Ya, yeah, lah, kita, kita appreciate, appreciate sebab orang orang sangat Nampak. bercerita dengan kami, percaya dengan kami. Mereka minta tolong. Kami hanya tolong apa yang kami mampu saja sebab kami ni bukan siapa-siapa. Kami just tolong apa yang kami mampu saja tapi kami sangat appreciate kepada mereka yang percaya kepada kami. Itu yeah, yang paling yeah, penting sekali. And paling oh. latest, ada orang kena share video bogel dan apa semua. So ah. that's why kita orang banyak titik berat pasal benda ni yang jangan buat benda-benda yang terkutuk. Lagi orang muda kan. Ya, lagi orang muda, perempuan sebab korang ada masa depan cerah. And tanpa kita lengahkan masa kita nak uh, bercakap dengan kita punya tetamu yang hadir pada hari ini. Yes. Okay. Boleh tak perkenalkan diri awak? Nama siapa, umur berapa, daripada negeri mana? Okey, um, nama saya Emilia. Umur saya 28 tahun. Uh, boleh panggil saya Amy je. Oh panggil? Amy. Amy, uh, Amy. Okay, Amy. So first of all, kita nak ucapkan terima kasih kepada Amy sebab yalah, approach kita untuk untuk sesi sharing uh, berkaitan dengan pengalaman Amy. But Amy tahu kan kita punya audience kat luar sana kemungkinan besar uh, pelbagai audience. Kita tak tahu umur berapa. Hmm. Walaupun kita orang dah set up 18 tahun ke atas untuk konten YouTube, mungkin dia orang boleh access melalui format uh, kan. ayah ada abah-abang ada apa. But in the same time, hopefully kita dapat sharing pengajaran lah. So Emi ah, Amy, uh, berapa orang adik -beradik? Saya ada tiga orang adik ah, ah. saya yang sulung lah, perempuan yang sulung. Saya ada dua lagi adik lelaki. Tapi jarak umur kita orang jauh. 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 oh, yeah. so awak yeah, sulung. Okay. Okay, ya, sulung. Okey, benar ni. Okay, Saya dengan parents dah tak bertegur sangat. Tapi tu, sekejap lagi saya ceritakan. Ah, Okey, tak apa, tak apa. Menarik. Apa yang membuatkan Amy nak datang ke segmen Walk the Talk ni untuk sharing? Okay, actually okay. saya datang sini untuk share pengalaman saya which is semua yang saya dah tersilap langkah semua tu and saya nak share dengan orang-orang yang dekat luar sana lah. Okay, nice. Uh, umur berapa tadi? 28? Umur 28. Uh, ha, 28. 28. So, Amy, so, sekarang buat apa? Okay, buat masa sekarang, saya tak kerja sangat. Saya just duduk rumah je. And sometimes adalah saya buat part time sikit untuk sara hidup saya kan. Oh, okay. Alright. So basically you you memang uh, lahir di mana? I mean uh, you daripada KL ke atau dan boleh bagi tahu ke menetap kat area mana ke? Saya memang dari KL dekat area Setiawangsa kalau korang tahulah oh, setiap, Memang tahu. Tahu. tahu, kami membesar <laughs> dekat sana Jiran, jiran, jiran Kami masih oh. maju. Alright, uh, okay Amy macam ni uh, Kita dalam perbualan ni mungkin ada persoalan yang kita orang akan tanya Yang mungkin benda tu boleh membuatkan you sakit hati Ataupun ada benda yang kita orang tentang Yang mungkin benda tu membuatkan awak marah tak? But, but in the same time kita punya motif adalah Kita nak sampaikan, kita nak tunjukkan orang, orang luar sana Message yang sebenar Okay, so first of all boleh tak cerita sikit background awak Dan juga family awak macam mana awak membesar dalam persekitaran yang macam mana So, um, saya ni daripada family yang biasa-biasa je tapi um, family saya ni jenis yang mengongkong. Parents saya jenis yang strict, which is ayah saya, dia memang strict sangat. Dia kongkong saya, dan memang dari kecil saya memang tak boleh buat apa-apa. Saya memang akan duduk rumah, saya kena belajar. Saya bukan nak sangat belajar sebenarnya, sebab saya pun bukan pandai. Tapi saya just belajar je sebab orang paksa kan, jadi saya teruskan je lah dengar cakap parents. Tapi orang ni memang strict lah punya parents, sebab tu saya dengar je cakap orang daripada kecil. Oh, so Pelajaran macam mana pelajaran? pelajaran saya saya tak pandai sangat. Saya just follow the flow je. Oh. Uh, Dan dari, dari segi result macam mana boleh share? Macam, macam, contoh kita ambil latest lah SPM. SPM you dapat berapa? Banyak fail ke atau macam mana tu? Uh, fail tu tak adalah tapi lepas atas pagar je macam tu. Uh, macam kalau nak masuk uni pun uh, belum tentu dapat uh, macam tu lah. Berapa kredit yang awak dapat dah uh, SPM? Saya tak fail pun tapi saya dapat around 3 kredit macam tu lah yang penting je Oh 3 kredit tapi, tapi umur sekarang 28 kan? Ah, ya 28 oh, Dia tak, tak macam kita dulu lah Eh macam sama dengan kita lah ya, zaman ya. sekarang tapi zaman susah sikit kan zaman. Eh start zaman tu lah tak silap aku dia kena uh, requirement sejarah kena lulus Kalau oh, sejarah fail tapi sejarah awak lulus lah Ha ah, lulus itu yang kena kredit ah. sejarah ah. dengan BM so saya fokus kat tu je lah Alhamdulillah Okay uh, so okay, untuk pengetahuan Amy dan setiap kali orang datang dekat BGTV punya set kan mostly dia orang first sekali dia orang akan share yang parent ni mengongkong yang tu cakap parent mengongkong yang ni cakap parent mengongkong so kita rasa macam kadang-kadang kita pening juga kepala kan benda ni boleh tak awak bagi tahu kami ataupun audience apa maksud kongkong yang awak maksudkan tu kalau dalam hidup saya saya dikongkong oleh parents saya dari segi macam tak boleh keluar rumah tak boleh pergi keluar dengan kawan-kawan. Lepas tu saya kena tidur awal. Macam before pukul 10 saya dah kena tidur. Lepas tu um, kerja sekolah semua kena siapkan. Lepas tu um, macam contoh saya keluar rumah, saya kena balik before maghrib. Kalau tak, orang akan call-call marah-marah saya semua tu. Lepas tu, lepas tu saya memang dah tak boleh keluar dah. Even kalau saya ada kawan lelaki pun, saya tak boleh kawan dengan orang. Kalau saya ada phone, parents saya tak bagi contact dengan lelaki. Maksudnya even itu classmate pun still tak boleh juga. Dia still akan rampas phone. Lepas tu dia tak bagi. Dia akan ugut saya. Lepas tu lama-lama dia terus ambil phone. Saya tak boleh ada phone dah. Macam tu. Dia ugut, ugut dari, dari, segi apa untuk tarik phone lah? Ha? Ah, untuk tarik phone. Maksudnya Tapi mungkin tu benda kebaikan lah kot tak? Lah. Ke time tu awak rasa macam tak, tak best lah. Kan lah? Bagi saya bukan benda yang best sebab zaman dulu kita macam perlukan phone juga sebenarnya. Kita perlu contact dengan kawan-kawan. Macam no, no, maksud saya macam Okay, parents tak bagi kawan dengan lelaki tu. Adakah bagi awak benda tu salah untuk awak? Um, salah juga sebab sebenarnya kita sekolah bercampur. Hmm. Kita ada kawan lelaki, ada kawan perempuan. Jadi tak salah untuk kita contact dengan kawan lelaki juga. Kita bukan uh, buat benda tak elok kan. Kita hmm. just contact sebagai kawan je. Awak uh, oh, um. ada opinion awak sendiri lah. Ha, okay, tu. Uh, antara benda yang kongkong -kong yang awak rasa awak yang boleh, boleh share lagi? Okay, contoh macam yang teruk lah bagi saya macam kita keluar pergi mall kan dengan parents kan lepas tu saya cakap saya nak beli popcorn tapi dia tak bagi dia kata benda tu tak elok lah apa semua so bagi saya saya stress sebab benda kecil macam tu pun saya tak boleh dapat oh so maksudnya macam dari segi nak makan pun awak kena macam tu ya yeah, saya kena kongkong juga and satu lagi uh, actually dulu saya pun kena pakai tudung parents saya paksa saya pakai tudung sebab yelah, Parents kan dia mesti nak yang anak dia jadi soleha semua hmm. macam tu Tapi sekarang tengoklah saya Saya dah tak pakai tudung lagi dah pun so, Dulu awak saya pakai tudung sebab kena paksa Oh so Bukan, maknanya awak awak memang tak minat nak pakai tudung ah? Mungkin belum ready lagi Kita dalam fasa-fasa remaja jadi kita tak ready lagi nak pakai tudung Tapi kita pakai sebab terpaksa ikut parents je So maksudnya bagi awak Kongkongan untuk pakai tudung bertutup mengikut syariat Islam Itu ketika awak tak nak adalah tak bagus untuk awak lah. Boleh tak awak share sikit lah pengalaman, macam opinion awak. Kita nak tahu opinion awak. Uh, dia bukan tak bagus, tapi dia tak boleh dengan keadaan memaksa. Sebab bila parents paksa, kita akan rasa memberontak. Kita remaja, kita kita nak buat apa yang kita nak. Kita nak rasa free lagi. Kita tak belum ready nak jadi orang yang macam betul-betul sebagai Muslim yang betul kan? Uh, macam tu. Tapi ini kita kita kita, kita pusing balik. Kalau awak ada anak Contoh kalau awak ada anak perempuan And then Anak perempuan awak tu jenis pula memang tak suka Tak suka bertudung ke apa kan Adakah awak akan bebaskan anak awak Untuk bagi dia lagi Okay tak bagi tu lantang kau Nak pakai sisi <coughs> Nak pakai sisi pun lantang kau Adakah awak akan okey dengan situation tu Ataupun awak akan rasa Eh tak boleh ke tutup awak Supaya tak nak kena rogol ke apa ke Okay bagi saya Kalau nak anak pakai tudung kita kena didik dari awal. I mean, dari awal tu contohnya berlembut dengan cara yang baik. Kalau anak tu rasa nak ikut, then dia akan ikut juga. Tapi kalau start parents dah kongkong, -kong, lepas tu layan pun bukan cara yang baik, anak-anak takkan ikut dengar juga cakap parents tu. Oh itu pendapat awal eh. Yes. Okey segala apa yang perkongsian kita berbual dengan ini adalah pendapat personal. Okey guys, ah ini bukan dokongan kita ke ataupun kesefahaman kita. Cuma ini apa apa, dia. apa pendapat dia ni aku agak Berlawanan Berlawanan Faham Berlawanan. Faham, faham, faham Tapi itu pendapat dia hmm. But in the same time Ya yeah, macam macam awak tahu Dalam Islam sendiri uh, Dalam syarat Islam Kita diwajibkan menutup aurat Apa semua Cuma But in the same time but, but, Ada ada ya ada tidak But Kalau dalam Islam It's strictly no Maksudnya Kita diwajibkan untuk bertudung hmm. Untuk menutup aurat Sebab mungkin time tu Parent awak berfikir saya tak tahu apa lah, yang awak fikir macam mana mungkin pada awak berfikir macam segala dosa awak pada ketika awak berumur adalah dosa dia tanggungan dia. dia so mungkin disebabkan itu juga dan dia nak didik awak daripada awal ha, wallahu alam and okay kita dah dah tahu sedikit sebanyak awak punya background family So sekarang ni boleh tak kita nak masuk macam contoh zaman awak persekolahan menengah dulu awak jenis yang macam mana awak jenis yang berdasarkan awak berorak tadi awak cakap tadi bapak mak bapak tak kasi lepak semua tapi bila kat dalam zaman sekolah dalam sekolah awak awak macam jenis behavior attitude yang macam mana masa kat sekolah dulu saya rasa bila time pergi sekolah dia macam best best sebab um, saya rasa bebas saya rasa saya boleh buat apa je yang saya nak buat kat sekolah tu um, macam satu tahap lah. saya ada satu kawan lelaki ni dengan kawan perempuan dorang kat kantin tengah isap rokok jadi saya rasa macam uh, macam ada rasa nak join. Saya mulut uh, perasaan saya mus, masa tu rasa macam oh saya rasa benda tu macam best, macam benda yang bebas. Jadi saya pun join lah orang isak rokok juga time tu. Lepas tu um, lepas saya buat benda tu saya rasa benda tu macam oh menarik. Rasa macam bila tak ada orang kongkong, tak ada orang nampak apa yang saya buat, ada orang support saya buat macam tu, saya rasa saya rasa best, saya rasa bebas. Awak tak rasa macam awak mudah dipengaruhi ya? Time tu saya tak rasa sangat. Saya just rasa nak have fun. Sebab dekat rumah saya kena kongkong dengan parents. Jadi bila kat rumah saya kena tunduk je, kena dengar cakap parents. Tapi bila kat luar saya rasa bila orang tak ada, saya boleh buat apa je yang saya nak. Tapi awak tak rasa ke apabila awak buat semua benda tu? Macam lah awak seorang wanita, kita semua pun dah memang tahu perempuan ni antara makhluk Allah yang paling mulia. Murci, paling ha, mulia kan. Sece. So apabila awak merendahkan maruah awak macam tu dengan sendirinya awak tak rasa macam awak downgrade anda, dia, awak downgrade dia ha. awak tak rasa macam tu walaupun kita tahu lah zaman sekolah ni kita budak, -budak kan kita hmm. nakal kan Dan ketika awak buat tu tapi awak nak bebas lah uh, memang nak bebas lah Sebab kat rumah kena kongkong kan Jadi kat luar kita mestilah nak bebas Parents tak tahu pun apa yang kita buat Okay uh, Lalu kongkong jadi tak lah agak tu, tu. Tapi dia, dia berdasarkan zaman lah kan yeah, Okay uh, contoh Macam kita orang membesar kat KL ini real talk lah macam saya dengan Ani membesarkan KL kita orang nampak zaman sekolah kita orang dulu macam agak liar sikit nakal-nakal juga kan eh macam awak awak terekspos tak pada ketika awak 17 18 tahun walaupun habis sekolah ke awak terekspos tak dengan benda-benda clubbing-clubbing ni dulu oh pasal club tu um, saya tahu je pasal club saya tahu um, sebab kawan-kawan saya pun ramai je yang pergi club even tu dia orang pergi club pun dia orang akan Ajak-ajak saya juga. Lepas tu kadang-kadang dorang macam ceritalah experience dorang kat klub semua tu kan. So saya rasa benda tu macam best, macam fun. Tapi tak ada beza pun sebab uh, saya tak boleh pergi. Saya balik rumah, saya balik dari sekolah memang kena duduk rumah tak boleh keluar. Even nak keluar tidur rumah kawan bagi alasan ada kerja sekolah ke apa ke, parents still tak bagi juga. Masa zaman sekolah tu awak pernah ada boyfriend Masa sekolah tu saya teringin juga nak ada boyfriend ada rasa nak ada boyfriend juga sebab bila tengok kawan-kawan lain ada boyfriend uh, macam seronok macam ada orang caring lepas tu pergi dating semua kan. So uh, saya pun adalah rasa nak ada boyfriend tapi at the same time saya tak berani sebab ada parents yang kongkong -kong, so kalau saya ada boyfriend pun macam memalukan diri saya sendiri. So kalau kita ada boyfriend tapi parents asyik check phone, asyik rampas phone, macam mana kita nak contact? Lepas tu benda tu macam buatkan saya rasa lagi marah. Ini pendapat saya lah. Uh, kalau budak-budak yang masih lagi bersekolah, bawah daripada 18 tahun, masih lagi dibimbingan ibu bapa, ibu bapa tak ada masalah untuk check phone. Uh, sebab, yeah. Still lagi dalam pengawasan ibu bapa kan. Tapi kita faham lah macam, mungkin budak-budak ni dia macam, eh, kau ni aku dah besar. Padahal awal, tak besar lagi. Awal, awal lagi, lagi. Untuk itu. So maksudnya awak rasa macam, awak sangat tak seronok lah kena kongkong -kong macam tu memang tak seronok. Sebab bagi saya, parents boleh je check phone. Tapi tak perlulah nak terlalu mengungkung sampai tak boleh nak ada kawan. Tapi kawan-kawan saya semua ada boyfriend, parents diorang okey je. Kenapa parents diorang boleh bagi? Kenapa parents saya tak boleh bagi? Bila diorang paksa macam ni, dia buatkan saya rasa macam... Uh, rasa marah lah, rasa nak memberontak Rasa kenapa aku tak boleh, kenapa kau boleh macam. Cuba korang bayangkan burung Burung kan memang kena terbang sana sini Tapi bila orang amik, letak dalam sangka, dia tak boleh pergi mana-mana, dia tak boleh buat apa yang dia nak. Macam itulah saya rasa. Saya rasa rimas. Saya tak boleh buat apa-apa yang saya nak, saya kena stay kat dalam tu. Macam macam tak ada benda. Macam hidup saya boring sangat. Hmm. Dia ibarat macam FOMO lah. FOMO. FOMO. Tapi, tak lah. Saya tak tahu apa yang awak cakap ni. Pendapat awak memang sangat-sangat bercanggah dengan saya. Tapi berkemungkinan sebab Ya, itu lifestyle awak dulu dan itu apa yang awak rasa. Tapi okey. Contohlah kalau awak cakap awak pergi awak pernah tidur rumah kawan tak masa zaman sekolah dulu. Tak pernah. Tak pernah. Tak pernah langsung. Langsung. Dan kawan-kawan awak semua memang parents awak kenal lah? Ah, kenal. Dan hmm. adik-beradik awak pun sama ke macam ni? Um, adik-beradik yang kecil-kecil tu sekarang dorang dah okey dah. Oh. Dah boleh. Tak tahu kenapa zaman saya je macam tu. Mungkin awak sulung kot kan okay, okay, solo perempuan, perempuan. perempuan hmm. yes kena nak the best um mungkin step parent kita percaya ada dia punya target But in the same time betul macam saya pula personal saya saya faham bila budak-budak sekarang dia terlalu rasa dikongkong uh, mungkin cara parent tu lain-lain uh, macam sekarang kita nak kongkong -kong anak pun kena tengok zaman juga kan zaman lain-lain Okay, uh, so boleh cerita sikit tak after zaman sekolah apa yang awak buat so macam saya cakap tadi result saya memang teruk So kalau nak masuk uni tu memang tak dapat lah uni kerajaan tu kan. Tapi still parents saya still push and paksa saya untuk sambung belajar. Walaupun saya cakap saya tak nak and result saya memang tak boleh untuk bawa ke sambung belajar. Tapi parents saya kata tak kisah, ambil je uni swasta asalkan saya belajar. Asalkan saya belajar, saya duduk dekat uni nampak saya uh, saya ada pelajaran lah macam tu. Lepas tu saya cakap lah saya, saya tak nak belajar tapi nak buat macam mana. Saya Ikutkan je. Saya teruskan je. And you run college pun dekat uni swasta tu. Uh, actually uni tu area Selangor eh. Um, you run dia around RM50,000 tak silap saya? Untuk oh, diploma? Oh. Yes, untuk diploma. Memang mahal. Saya cakap tak perlulah mahal-mahal sebab saya memang tak nak kalau pergi pun buat apa kan? Membazir je. Tapi dia kata tak apa. Ini untuk future nanti masa depan untuk dapat kerja yang bagus. Ada masa depan yang bagus. So saya nak tak nak saya ikutkan je, tapi at the same time tu Saya mula fikir yang maybe tu cara untuk saya lepaskan diri Maybe oh. tu cara untuk saya bebas tak duduk rumah, saya boleh duduk college hmm. Gila kat eh nak, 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 nak jaga anak ni bukan senang Nak jaga anak bukan senang, tapi tak berkemungkinan cara kongkong -kong tu agak keterlaluan aku Keterlaluan mungkin Mungkin lah tak tahu kan Sebab kita tak tahu, kita tak tahu macam mana cara kongkong -kong. tapi ada certain yang awak cakap cara mak ayah kongkong -kong. contoh eh contoh ni saya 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 record balik antara kongkongan yang kita orang rasa kita orang lah. macam contoh didik anak daripada kecil untuk pakai tudung tu yes kita orang setuju tapi Strictly untuk kongkongan ah ha, untuk kongkongan beli popcorn <laughs> melainkan melainkan awak ada penyakit yang tak boleh makan popcorn uh. ha, itu mungkin lain so agak Agak wild kak, hmm. kongkongan <laughs> agak wild So mak bapak kalau sentiasa tengok video ni Ini luahan seorang anak dulu lah kan? kan? Kita tak tahu, ha, mungkin betul. mungkin cara, cara dia And bagi aku pula, dia, ada setengah budak Dia boleh je boleh, ada yes, kongkongan macam ni And betul. ada setengah budak Yelah macam akak kita ni kan Dia tak yeah. boleh nak terima cara kongkongannya oh, kan macam je. tu Tapi ada. depends on orang juga Situation, right? situation hmm. environment And depends on mak bapak kak And so, next, kita punya dekat college Macam mana awak punya zaman belajar awak? Yes, bila, bila awak dah masuk belajar hmm. Apa feeling awak masa awak mula-mula masuk belajar tu? Ingat lagi tak dulu? Masa mula-mula tu rasa awkward, rasa macam um, Tak nak sama belajar sebab takutlah susah kan hmm. Kita masuk uni swasta, kawan-kawan pun Of course lah yang pandai-pandai, yang kaya-kaya Kita ni biasa je So bila masuk tu saya rasa mula-mula tu macam uh, Takut, saya rasa tak selesa tapi bila dah start kawan Dah start ada kawan, saya dah mula rasa selesa saya dah mula rasa uh, happy boleh ada kawan sebab parents pun tak boleh nak kongkong dah time tu kan. So saya pergi, saya macam biasa dah pergi kelas, balik kelas. Lepas tu sometimes boleh lepak sebab uni kan boleh lepak sampai malam. Oh. So uh, kita orang lepak je sampai malam. Kalau parents tanya, just cakap je lah dah duduk dalam bilik. Semua tu. Apa time bila yang awak start buka tu Um, after lepas SEM 1. Oh ya? Yeah. after SEM 1? Yes. Uh, and boleh tak cerita sikit macam Okay ada setengah orang Macam contohlah awak punya peribahasa tadi Dalam sangka Okay awak masuk dalam sangka So ini dah, dah ibarat macam Awak dah lepas daripada sangka tu Apa feeling dia yang macam Awak tak rasa takut ke? Eh, awak awak rasa takut kita faham Macam tak rasa okut ke? Macam contoh Lepak lama-lama Awak tak rasa macam ketakutan Ataupun trauma yang kena kongkong -kong Daripada mak ayah awak tu Macam tiba-tiba mak ayah awak sampai situ ke Ada pernah rasa takut tak lah benda-benda macam tu? Uh, saya tak rasa takut saya rasa happy, saya rasa bebas time tu. Saya boleh buat apa-apa je and kalau saya lepak sampai malam pun parents saya tak tahu. Kalau orang contact saya pun, saya tak angkat. Saya, oh, maybe dorang tahulah saya tidur ke hmm. habis belajar kan. Tapi dorang tak tahulah saya pergi lepak ke saya tak bagi tahu. Um, so masa-masa sem satu, sem-sem yang awak belajar semua tu result macam mana? saya guna through social media saya just contact orang or kita orang flirty flirty and then after that uh, kalau dia berminat dengan saya saya just go lah dengan orang saya start ada duit orang bagi saya duit after saya bagi orang apa yang diorang nak and saya tak pernah ada pun duit banyak macam tu saya rasa benda tu boleh bagi saya kepuasan dan dapat membalas dendam saya juga pada masa yang sama kira tapi, dia, tapi kira awak dengan lelaki-lelaki tu tak ada perasaan pun tak ada saya just nak main-main je dapat duit apa semua awak tahu awak macam you know yes macam dalam satu masa praktikal tu Berapa banyak laki dah Awak tipu ni Anggaran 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 uh, Dalam 15 ke 20 orang Kiranya lebih daripada 10 orang lah Ramai juga oh sebenarnya my. And semua tu pun dah tidur dengan awak lah Yes dah tidur Oh yo